mempersembahkan sebuah coretan perjalanan hidup seorang insan yang tabah dan berdedikasi. Beliau yang dimaksudkan ialah Ustaz A.B. Aziz bin Ahmad, Pengetua SMK Agama. A few moments later. Main Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih Cikgu Edi. Ini saya punya pilot. Terima kasih banyak. 2 tahun saya selalu dengan Cikgu Edi, ke mesyuarat dan sebagainya. Terima kasih banyak. Budi yang tak dapat dilupakan. Yang saya hormati Tuan Haji Amin, YDP FPSM Kota Tinggi, dan barisan ESKO yang berusaha, Cik Zayadi bin Hasan, Timbalan PPD, pengurusan sekolah, Cik Samsudin bin Arifin, Timbalan bahagian pendidikan, dan rakan-rakan dari PPD yang saya nampak Cik Azman, SIP Plus, seterusnya Tuan Haji Halim, ini pun sipu saya sebelah pagar, dan orang yang banyak menjadi tempat rujukan saya. Apa saja sebelum program nak jalan, dia dulu saya cari, Haji, program ni macam mana yang ni? Ni apa KPM turun surat ni, apa yang Haji faham, boleh fahamkan saya. Terima kasih. Seterusnya bersama dengan kita pada tengah hari ini juga, Tuan Haji Baharom. Ini pun orang yang awal-awal saya kenal bila saya ke Kota Tinggi, mantan YDP SMK Ibn Abnawa dan Haji Hazaini. Ini orang yang banyak menceritakan tentang SMK Ibn Abnawa, dan rakan-rakan pengetua yang bersama dengan saya, yang saya tak sempat bersama secara mesra, Cik Rahim dan Cik Malik. Apa pun selamat datang ke Kota Tinggi. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan kelapangan untuk kita bersama pada tengah hari ini dalam satu majlis. Disebutkan meraihkan persaraan saya. Sebenarnya saya rasa kita berseronok, bergembira dalam satu majlis. Sebab saya akan bersara insyaAllah pada 1 Januari 2022. Jadi sejarah saya di Kota Tinggi, saya lapor diri pada 16/1/2016. Jadi 16/1/16. Dan insyaAllah tarikh perkhidmatan saya yang terakhir di Kota Tinggi ialah 1/1/22. InsyaAllah. Semoga Allah panjangkan umur saya untuk saya sampai ke hari persaraan saya yang sebenar. Dan sekarang ini saya sedang bercuti rezeki PKP. Kita sepatutnya balik raya, balik tahun baru Cina, tapi tahun ini oleh kerana ada sekatan pergerakan, jadi semua cutinya terkumpul. Jadi keadaan saya yang agak kurang sehat, saya ambil cuti di bulan November dan bulan Disember. Alhamdulillah. Saya sebenarnya sangat seronok di Kota Tinggi. Walaupun kalau ikutkan dalam sejarah perkhidmatan saya pada masa dulu, KPM memang agak mewah. Jadi saya banyak terlibat dengan di KPM. Kita ke Sabah, ke Sarawak, Langkawi itu dah tak larat dah punggah dah. TFL dah apalah, tengah Ismail Grove tu dah. Setiap kali pergi ada je buat baliknya. Tapi satu negeri yang saya tak pernah datang,
itulah negeri Johor. Tapi ada satu tanda yang bila saya datang dan belik-belik tengok gambar, rupanya ada satu tanda yang saya mungkin tidak memahami tanda itu. Saya memang betul ke ataupun bersara itu rehat? Jawapan dia ialah S-E-R-E, bersara. Apa maksudnya? Semoga Allah redha dengan anda. Bila Allah redha dengan kita, barulah kita benar-benar rehat. Apa yang Allah akan redha dengan kita? S-A-R-A. A yang pertama sekali rakan-rakan ialah akidah. Biar Allah redha dengan kita, akidah kita. Allah sebut peringatan untuk kita semua. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang bertakwa, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, jangan kamu mati kecuali sebagai seorang muslim. Pegang betul-betul yang ini, sama-sama kita pegang. Alhamdulillah, kita harap Allah redha dengan kita, Islam agama kita. Yang kedua ialah akhlak. Kita harap akhlak lebih banyak menjurus kepada hubungan kita sesama manusia, jujur, ikhlas, amanah. Jadi ini yang kita bawa, semua yang baik-baik ini menjadi akhlak kita, menjadi pegangan kita. InsyaAllah Allah akan redha dengan kita. Tak ada tipu, tak ada zalimi orang lain, tak ada syakwa sangka pada orang lain, tak ada hasad dan sebagainya. Peganglah ayat yang Allah sebut, in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau engkau buat baik, kebaikan itu akan balik pada engkau. Tak kira bila, tetapi ia pasti akan balik dengan kebaikan. Wa in asatum, kalau engkau buat sesuatu yang buruk, yang tak elok, dia akan balik pada engkau, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi kita sama-sama pegang yang apa yang kita buat, pulangkan balik pada kita. Orang buat kat kita, kita suka tak? Tak suka, kita juga tak buat pada orang lain. InsyaAllah Allah akan redha dengan akhlak kita. Yang ketiga ialah amal kita. Solat kita, puasa kita, bacaan Quran kita, apa saja amal-amal, kita harap kita buat yang terbaik, kerana inilah yang akan menjadi syarat untuk kita dianugerahkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam Quran banyak sangat ayatnya. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Berikan berita gembira kepada orang yang beriman dan beramal soleh bahwa mereka akan mendapat surga yang mengalir air di bawahnya. Dalam ayat lain Allah sebut, wa man ya'mal minas solihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannah wa la yuzlamuna naqira. Siapa yang buat amal soleh dan syarat dia lah dia beriman. Sebab orang lain pun buat juga benda-benda yang baik, tapi bila dia tak beriman, fail, disqualified. Syaratnya beriman. Apa janji Allah? Mereka akan masuk surga. Ayat lain lagi Allah sebut, wa man ya'mal minas solihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Siapa yang buat amal saleh dan dia beriman, kami pasti akan sediakan untuk dia satu tempat yang sangat baik, dan tidak lain tidak bukan, itu adalah surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay?
Dan mungkin kita boleh lihat apa yang Allah ceritakan dalam surga. Dalam surga Allah ceritakan, ya Allah. Boleh kena ambil masa sikit sebagai tinggalan saya sebelum kira tazkirah pendek lah. Masa lain dah tak ada lah. Surga Allah ceritakan, ya Allah, sangat-sangat menonokkan. Tadi satu contoh Allah ceritakan bagaimana cerita. Allah ceritakan dalam surah Al-Waqi'ah, wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa zillim mamdud wa ma'im masdud wa fakihatin katsirah la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah. Inna ansha'nahunna insya'a faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Ashabul yamin, betapa seronoknya ashabul yamin. Allah kata, apa nikmatnya dalam surga? Ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud, dalam taman. Kita berada dalam taman. Fi sidrin makhdud, dalam taman yang panjang. Wa talhin mamdud, pisang yang menjajar banyak. Wa zillim mamdud, tempatnya redup teduh je. Wa zillim mamdud wa ma'im maskub, air yang mencurah-curah. Wa furushim marfu'ah, dan berada di atas singgah sana yang ditinggikan di berbaringan santai. Wa zillim mamdud wa ma'im maskub wa fakihatin katsirah, tumbuhan yang banyak, sangat nak makan apa je. La maqtu'atin wa la mamnu'ah, tak putus dan semua boleh makan. Kat sini musim durian, sekarang cari tak ada, putus. Makan lebih nanti kau sakit. Inna ansha'nahunna insya'a, kami sediakan untuk mereka bidadari-bidadari. Yang perempuan sama juga, dia adalah pasangan dia. Jangan orang perempuan Allah lelaki dia dapat, perempuan tak dapat. Ada. Inna ansha'nahunna insya'a urban atraba, yang muda remaja. Ya ashabil yamin, tak ada dah rehat, duduk makan je dah, tak ada dah nak buat kerja. Jadi itulah yang perlu kita usahakan buat amal soleh. Allah dah sediakan, itu contohnya. Seterusnya rekan-rekan, saya ambil sikit lagi. Yang keempat, ini yang sangat banyak menjadi cabaran kita. It's the other one, whether you choose the right or the rest. Nak pilih yang mana? Harta. Kita ditanya. Yang keempat adalah amwal, harta kita. Yang Allah sebut dalam hadis, rekan-rekan, Allah sebut dalam hadis, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba', an umrihi fima afna, an syababihi fima abla, an malihi min aina iktasabahu wa ila aina anfaqa, wa an ilmihi fima amila bihi. Di hari akhirat nanti tidak berkanjak kaki anak Adam sebelum ditanya 4 soalan. Soalan yang pertama, umur kita buat apa? Ini yang masak kita. Kalau kita dah tambah-tambah, kita dah hujung-hujung, alhamdulillah ya Allah, doa ya Allah berikan peluang kami ya Allah di akhir-akhir ujung usia kami ini, kami dapat husnul khatimah ya Allah, dapat buat amal-amal yang soleh ya Allah. Jadi kita harap ujung-ujung ini Allah tanya umur buat apa, kemana langkahnya. Yang kedua, syababihi, muda kita ya Allah, dah terlepas, dah tua dah, tapi tak apa, dengarlah, jangan risau, marilah sama-sama kita buat persediaan, masanya masih ada. Allah kata apa? Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima.
Kita dah tua, dah habis dah zaman muda kita dulu. Okey, dah lepas. Kalau ada silap dan sebagainya, kita ambillah peluang sementara kita ada ini untuk kita bertaubat, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut tadi, Allah sebut man ya'mal su'an, siapa yang buat salah, au yazlim nafsahu, ataupun menzalimi dirinya, summa yastaghfirillah, kemudian dia mohon ampun pada Allah. Ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, kami dulu banyak salah ya Allah, tapi kami bertaubat ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah. Yajidillaha ghafurur rahim, ia akan dapati Allah itu maha pengampun, Allah itu maha pengampun. Jadi sama-sama kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, harta kita, Allah tanya tadi, mana dapat? Yang ketiga, mana dapat, mana habiskan. Kita harap harta-harta yang kita dapat ini dengan cara yang halal insya-Allah, dan kita nak buat apa dengan harta kita, ini persoalan yang kedua. Okey. Jadi saya menyarankan dalam kita di hujung usia, kita perlukan fast track to get more. Dapat apa? Pahala. Okay? Jadi Allah sebut dalam Quran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarallahumma astaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Allah kata, bersegeralah kamu memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mendapat keampunan akan mendapat surga yang seluas langit dan bumi ya Allah. Okey, itulah yang kita dambakan, kita nak masuk surga. Semua kita nak masuk, kita nak bawa keluarga kita masuk. Baik, apa senarai untuk dapat keampunan? Allah sebut tadi, allazina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra. Golongan yang pertama, orang yang berinfak. Keluarkan duit kita semasa susah, semasa senang. That's the first list. Forgive, who will get the forgiveness. Ini orang yang mula dapat keampunan. Yang kedua, wal kazimin al-ghaidh, orang yang ada kuasa tapi boleh bersabar, mengawal, mengurus, tak ada terus ada mentang-mentang ada kuasa, boleh buat orang ambil tindakan, tapi dia menggunakan kesabaran. Yang ketiga, senarai yang ketiga, orang yang mendapat keampunan Allah. Wal-'afina 'anil nas, orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Yang keempat barulah walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Orang yang buat salah baru ingat Allah, dah buat salah, ingat Allah, ya Allah ampunkan dosaku. Orang dalam senarai yang keempat. Jadi yang berkaitan dengan hati kita, malah sama-sama kita berinfak. Tak kira banyak yang Allah sebut senarai-senarainya. Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was-sa'ilina wa fir riqab. Itu adalah senarai-senarainya. Kalau harga kamu, anak-anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang di perjalanan, boleh kita infakkan. Untuk kita dapat syurga tadi, berinfak banyak-banyak. Berinfak banyak-banyak. Itu fast track yang kita akan dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam ayat lain,
Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ibu bapa kamu, anak-anak kamu, kamu tak tahu siapa sebenarnya yang lebih bermanfaat untuk kamu. Kadang kita simpan banyak harta kita nak bagi ke anak kita, tapi betulkah dia akan memberi manfaat kepada kita? Jadi sebelum kita serahkan harta kita pada anak-anak kita, kita ambil sebahagiannya sebagai persiapan untuk kita sendiri. Buatlah, infaklah dekat mana-mana, insya-Allah itu akan balik. Sebab Allah Nabi sebut as-sadaqatu junnatun. Sedekah adalah perisai dari api neraka. Kita beri pada orang lain, kadang kita alaksiannya orang miskin, tak apalah kita bagi. Tetapi sebenarnya that's a bad meaning. Okay? Salah. Bukan orang tu. Kita selamatkan diri kita. Sebab Allah kata, sebab dalam harta kita ada harta orang lain, kita selamatkan. InsyaAllah, jadi kita banyak-banyakkan berinfak. Itu yang boleh saya nasihatkan. Tak kira lah nak bagi masjid ke nak bagi, terserah. Okay? Tetapi sebab Allah sebut peringatan untuk kita. Okay? Allah sebut peringatan untuk kita. Alladzina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih inna a'tadna lil kafirina azaban muhina. Orang-orang yang bakhil, orang-orang yang menyuruh orang lain pun bakhil. Macam mana suruh orang yang bakhil? Contohnya, kau tu nak bersekat, alang kau banyak no duit kau, anak belum bagi lagi. Jadi wayaktumu nama atahumullahu min fadlih. Allah bagi macam-macam kat dia, Allah tak ada niaga, tak ada untung lah. Okay. Inna a'tadna lil kafirina azaban muhina. Kami sediakan untuk mereka azab. Jadi sama-sama. Dan yang akhir sekali ialah ilmu yang dimanfaatkan. Allah akan tanya juga apa yang kita buat dengan ilmu kita. Terima kasih rakan-rakan yang berkongsi ilmu dan sebagainya. Semoga ilmunya menjadi manfaat untuk kita. Dan yang akhir sekali ialah anak-anak kita. Allah redha dengan anak-anak kita, insya-Allah. Allah sebut al-waladu yulad, Nabi sebut al-waladu yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawwidanihi aw yumasjisanihi aw yumassirani. Anak-anak itu adalah kain putih. Maka ibu bapalah yang menentukannya, yang jadi Yahudi, yang jadi Nasrani, yang jadi Majusi. Jadi kitalah yang menentukan anak-anak kita. Sama-sama doakan semoga anak-anak kita akan mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala di atas petunjuk dan bimbingan daripada kita. Insya-Allah dia akan menjadi penentu kita besok. Dia akan tuntut daripada kita ataupun dia akan sumbang pada kita. Silap kita, dia akan tuntut dari kita. Allah sebut tu anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah, lindungilah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Jadi bila 5 ini, yang pertama akidah, yang kedua akhlak, yang ketiga amal, yang keempat harta, yang kelima ialah abna. Kita buat yang terbaik dan Allah redha, barulah BERSERE, barulah engkau rasa suasana rehat yang abadi. Jadi itu saja. Akhir sekali minta maaf dari rakan-rakan semua, salah silap saya, orang yang banyak cakap memang banyak silapnya. Tetapi saya harap keberadaan saya di Kota Tinggi diterima, dan kepulangan saya ke Kota Baru, saya tak ucapkan selamat tinggal Bandar Penawa, selamat tinggal Kota Tinggi, tetapi saya ucapkan semoga kita jumpa lagi. InsyaAllah siapa yang ke Kota Baru, calling-calling dia, rumah saya lebih kurang dalam 7-8 km je daripada Kota Baru. Kalau ada, insyaAllah Allah panjangkan umur, kita dapat berjumpa insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.